Sudah lama rasanya kita tidak dapat melihat aksi pemain tengah pasukan Johor Darul Ta'zim JDT, Shamakuti Abah selepas kecederaan yang menimpa beliau dan menjalani pembedahan di Barcelona pada bulan Julai yang lalu. Untuk rekod kali terakhir kelibat Shama kelihatan di atas padang adalah pada perlawanan terakhir kelayakan Piala Asia 2023 menentang Bangladesh iaitu pada 14 Jun. Selepas itu tiada lagi aksi Shama kelihatan bersama skuad kebangsaan maupun bersama JDT. Baru-baru ini Shama telah meluahkan perasaannya dalam satu ciapan di laman Twitter milik beliau. Ciapan tersebut memberi bayangan bahawa beliau sangat merindui aksi bola sepak dengan meletakkan satu gambar berserta ayat seperti menggambarkan apa yang berlaku ke atas dirinya. Apabila anda ditimpa kecederaan, anda terpaksa duduk dan menonton perlawanan. Itu yang akan membunuh dari dalam. Musim 2022 bukanlah satu musim yang baik buat Shama di JDT apabila beliau hanya sempat beraksi 3 kali saja sepanjang musim dalam kesemua pertandingan. Beliau hanya mengumpul 165 minit permainan dengan sekali sahaja beraksi penuh 90 minit.